Okey, malam ni kita berbarbecue. Dek, jap, jap. Okey. Ah, tu dia. Okey, cuba tutup. Kita tengok apa jadi. First time kita barbecue atas benak alam. Okey. Ah, baru nak rasmikan malam ni. Kita tengok apa fungsi dia bila tutup. Right. Ni semua adik-beradik saya eh. Saya dah kira tak lebih 20 orang. Lebih kurang 16 orang je. Okay. Bos semua kat dalam, dia orang tunggu siap je. Okay, kita tengok hasil dia kejap lagi. Check aja. Suasana raya. Yeah, yeah. Sudah. Okey, udang kita dah masak. Udang dah masak. Kentang bagi masa sikit. Nak sosis lagi tak? Tak payah. Nanti kan tak habis. Ya, nanti